Ya Allah, bersepahnya lah. Hai. Siapa nak jaga ni? Mama ya. Mama. Okey dah, Mama dah bersihkan. Budak panda. Oh, ni play time 44 minit. Oh, Mama dah main lama. Mama baru start. 1 minit 20 saat. Welcome to Motel Simulator. In this game, you save a motel from bankruptcy together with other players. Ha, nampak? Okay, jom. Malam ni rumah tu ada lepak kan? Okay, mana Mama? Ada tamu nak masuk. Oh ni? Check. Mama pergi tempat lain. Mama, so, Mama buat apa? Mama pergi bersihkan tu. Oh, tempat ni Mama kena pergi bilik ni. Ni apa? My sink. Tu chef. Mama nak chef sini. Oh ni, go to the kitchen to provide guests with food and drinks. Ni yang mana cakap? Ni nak beli ayah apa ni? Strawberry smoothie. Chef macam ni. Ya. Chef macam ni. Ni lah. Mama dah kena pergi. Mama kena ikut arrow ni. Tak apa, Mama kena beli. Ha, dah. Make sure to clean up rooms after their stay in order to allow new guests to come in. Mama kena ikut arrow dia dulu, say. Eh? Ya. Ni lah. Bilik pangkal. Kenapa eh? At the motel. Maksudnya tak siap lagi tempat tu. Maksudnya tempat tu tak buat lagi. Oh, so maksudnya kita kena biar je lah. Tengah renovate. Mama. Ya. Eh, hey, budak pandang. Mana dia safe kan? Dia ada tujuh arrow untuk pergi tempat bertukar berjanji, chef. Kat bilik staff ni kau Mama. Eh, tapi kau Mama boleh tak Mama ikut arrow Mama ni dulu? Oh ni, Mama nak tunjukkan. Kan? Ni lah staff. Mana yang mana? Oh, receptionist, housekeeping, chef, chef. Kalau yang baju hitam ni maksudnya baju untuk menjadi tetamu. Bukan tetamu lah, baju hitam ni housekeeping. Untuk kembas bilik. Kalau yang merah ni receptionist, maksudnya tunjuk jaga kat kaunter dia lah. Tanya bilik mana, bilik mana kosong. Mama nak masak ke apa? Saya chef. Ikut? Mama ikut. Okay. Alright. Kenapa blackout guys? Nanti ada balik. Mama kena pergi ni lah adik Aero ni. Boleh tak? Tak nampak. Go to the staff room to upgrade personal stats and to recharge energy. Tak nampak. Macam mana ni tu? Nampak. Oh ni. Energy. You can become the boss. This increases your salary. Baca sikit. Psycho Creeper. Lamanya dia main rumah. 135.50.07. Siapa? Ni lah. Nombor satu ni. Tengok sekejap. Mama baru main 4 minit. Baru 4 minit. Dia dah 135.50.07. Lama dia main ni. Okay. Ni mana? You can also use your personal funds to upgrade your house. Beli rumah. Patut Mama beli rumah tak? Mama beli rumah yang kecil tu. Oh, beli dulu sekarang? Ya. Dah beli dulu. Ha? Personal fund. Mana duit Mama? Tak ada pun. Mama kena kerja dulu. Oh, kerja dulu. Sebab tak jadi fee. Nanti waktu mula-mula Mama main tu, dia bagi fee. Ya? Mana nampak rumah tu? Ni masa blackout ni guys. Keep the motor alive for as long as possible. Ni yang gaji baru dapat. Mama jadi apa? Tak jadi apa-apa pun ni. Dapat $5. $6. Mama dah kari dah Mama. Sekejap. Ni baru dapat. Okay, banyak ni Mama. $86. Sama lah. Mana ada Mama 5. Mama 86. Okay, dah ada lah Mama tengok ni. Mama dah terlupi. Okay, so
bukan guys. Mama jadi chef. Ni mama jadi okay, chef. Jom, mama chef. Okey, mama buat air. Mama. Okey, ya. Yeah. Kalau okay, ni budak pandah. Yes, hello. Kalau mama lupa tengok kat sini. Oh, sini ada apa? Sini ada tempat supplies menu. Kuih, menarik ini. Cookies and cake. So, sekarang ni macam mana? Ni tak baik. Ya, tapi boleh lah. Mana bacon? Bacon tak boleh makan. Bacon kena masak juga. Bacon ni. Eh, apa asyik blackout? Okay. Ni apa ni, Ma? Ada tanda ni. Oh, tanda ni maksudnya tak ada makanan. Tapi orang Papa, nak pergi Mama. Tak makanan. Ya, ada. Mama, Mama pergi order. Aha. Visa, use motel fund. Use pasal motel fund, of course. Ini tu kau boleh address. Oh, okay. Tak boleh lagi nak belikan makanan ni. So, sekarang ni. Mama makan cik. Okay, Mama masak. Okay, nak masak apa, guys? Nak jadi air. Nak masak pancake lah. Jadi air je lah. Okay, kok. Wih, dia suruh pergi. Oh, dah masak kena hantar sendiri. Eh, dapat duit. Okay guys, macam tu sebenarnya nak dapat duit. Haa, letak makanan kat sini dah masak. Oh, ni lah tempat display makanan. Ada pancake, bacon. Wah, Ma, kita tengok makanan mana yang paling mahal. Pizza, masak pizza lah. Dapat banyak sikit duit. Nampak tak? Dia tulis harga kat atas Mama. Tu. Ya. Yeah. Mama nak masuk balik, nak masak pizza. Mama, yeah. Mama biar Mama masak pizza. Mama jadi buat air. Okay, Mama buat air pula. Fine. Pizza dah pergi. Eh, pizza je tak pergi. Coffee, banana smoothie, kita try. Budak pandai, purchase one box. Eh. Banyak ni order pizza. Wah. Apa ni? Banyak ni order. Siap, dah siap. The water container. Cool. Sekarang ni, Mama rasa kena ni lah. Tak ada kena pilih yang mana yang nak kena masak dulu. Ni lah. Ni kosong. Cookies kosong. Room 1 needs to be clean. Mama, Mama. Iya. Mama nak masak bacon. Apa? Okay. Ni, tekan ni. E. Adik tekan E, adik. E. Okay. Ni, E. Good. Sekejap. Good girl. Kita masak. Tak nak. Okay. Okay, good. Pizza. Mama. Oh, pizza Mama full. Mama pergi buat air. Air tak sebut minta. Okay. Air tapi ada. Masak cookies. Ni Mama ada cakap room 1 needs to be clean. Ya. Yeah. Good. Sekarang tadi. Pelanting nak tak Mama. Oh, ni apa tu? Kita letak makanan kat sini. Enggak. Cookies. Sekejap. Mama siapkan makanan dulu. Lepas tu Mama ikut Mama. Boleh? Okey. Mama. Balik. Mama. Dah siap. Mama nak kena jadi apa? Ya. Mama rasa nak kena jadi apa? Ya. Chef ke? Yummy. Mama rasa Mama nak kena jadi. Jadi apa? Nak kena jadi orang kemas bilik. Mama, tapi Mama dah habis. Okay. Pancake tak ada satu. Kita masak pancake. Tapi we pengen masak Mama tak ada lagi. Okay, pancake. Yeah. Good girl. Mama pakai staff je. Mama pakai chef je lah. Mama nak tengok tempat kita tak? Ha? Nak tengok rumah kita tak? Sekejap, Mama letak makanan dulu. Boleh. Okay. Lepas tu. Mama dah dibeli. Alright. Eh, biskut dah habis. Mama buat biskut sekejap. Busy juga jadi chef ni. Mama pergi cakap rumah Mama. Boleh? Okay, boleh. Alah, rumah Mama dekat ni. Kolam. Mama pergi kolam. Gerakkan laju. Papa, papa. Eh, kat sini. Okay, dah. Nak jadi benda lain pula lah. Okay, Mama Dina. Macam mana nak tukar baju eh? Pergi dekat bilik. Meja. Oh ni lah. Mana bilik baju? Eh? Staff. Ni eh? Alright. Upgrade. Upgrade salary lah. Satu kena guna. Yes, gaji Mama dah naik. Okay. Mama. Tambah kat sini. Mama. Ya. Sini lah. Error.
Okay, fine. Mama. Ya. Yeah. Mama nak jadi housekeeping. Sekejap. Okay. Mana ni kata ni? Saya nak pergi bilik. Mama? Mana bilik ni kat mana? Oh ni. Yow. Ya Allah, bersepahnya lah. Hai. Siapa lah jaga bilik? Mama ya. Mama. Okay dah, Mama dah bersihkan. Adik, Mama satu. Okay, dah bersih guys. Lepas tu, ada benda ni. Ada sesuatu. Clean up. Tekan E. Mama. Ya. Yeah. Okay, adik tekan E ni. Dia. Mama nak tengok rumah kita tak? Ya Allah. Okay, dapat duit lagi. Yes. Ni adik. Adik tekan ni. Yang lompat-lompat. Fix TV. E. Sayang. Ni. Ni. Pakai pandai. Wee. Ya. Ketuk-ketuk gini. Bi. Clean up. E lagi. Ya Robi bilik ni. Hai. Lupa dia nak lompat-lompat dalam ni. Tak nak lompat-lompat saya. Adik. Tak nak lompat-lompat. Mama. Bi. Okay. Dah. Siap. Eh. Dah siap ke? Masuk kat tandas sekarang. Tandas dah bersih. Okay, tengok sikit muka Mama. Ya. Mana spek Mama? Mama tak ada spek. Oh, housekeeping. Ada spek. Boy. Okay. Mama, kita jadi Mama. Room 3 needs to be clean. Ui, busy. Apa ini Mama? Room 3. Mama, Mama kena pergi bilik nombor 3 ni. Housekeeping. Okay, biar Mama. Oh, Mama boleh tolong bersihkan ke? Oh, boleh tu ni? Eh, apa sahaja aku? Ya Allah, connected. Tak boleh. Awak? Hello? Ma. Room service. What? Okay, dah betul kan? What? Asyik. Who? Who ni lain? Kau. Eh, macam lah bro. Ada orang ala backup lagi. Mama pun dah jumpa rumah sama Mama. Tapi Oma pakai baju warna apa? Oma dah tukar jadi baju warna hitam. Ni ke Oma? Hai. Hai, Pak. Follow me. Baik. Kita sama-sama jom. Okay. Mama nak tengok rumah Oma. Oma dah beli rumah? Sebab Oma dah lama dah main game. Buat Mama. Mama nak pergi kerja. Adik. Eh, ada air terjun ke? Follow Chan? Me. Wow. Eh, water slide lah. Tadi Oma tak perasan. Ada kat water slide. Boleh. Nanti kita masuk eh. Water slide. Water slide. Eh. Thanks. Dah lebih. Dah lajak. Mama, ini rumah-rumah. Mana? Mama tak nampak. Mama. Eh. Ini soal babi rumah. Ni rumah Mama. Oh my god. Mama kat sini. Sini Mama. Ada gambar Mama guys. Mama excited. Mama nak tengok rumah Mama pula. Eh, Mama dah baring. Bangun. Mama nak tengok rumah Mama pula. Ah, mana? Jom. Oh. Oh, Mama. Best ya rumah macam ni. Fantastic guys. Ni siapa? Mana? Ni budak panda. Alright. Hello budak panda. Kacak orang. Mama, jom kita mandi nak? Jom. Mandi. Eh, lompat macam tu je. Daddy. Ada bush. Mana tu water slide? Mana water slide? Sini lah. Mana Mama tak nampak? Eh, Richard. Mama kat mana? Mama dekat luar. Mama dah bangun. Dah keluar dah. Macam nak keluar sana. Sini lah. Lompat je. Sini. Mana? Hai, mana tak nampak rumah ke? Pusing. Sim. Okey tu yang lompat-lompat tu. Nakal lah rumah. Follow me. Dah siap pun orang masuk lagi lah. Cepat. Alright. Follow me. Eh, kenapa tak ada jatuh? Tak buat. Okey. Ni ya, budak bandar nak pergi mana ni? Sini, pergi tok water slide. Okey, dah. Okay. Oh, tak hari dia macam ni.
masuk eh. Bukan tempat pangkah ni. Oh, sebab kita staff. Kita staff hotel. Okay. Okay. 1, 2, 3. Rumah ni tak siap lagi. Sebab tu lah dia pangkah. Tak bagi naik. Bahaya. Ya, Robby. Dah, jom. Mama, ada tingkat ke? Ni ya, room 2, room 3 needs to be clean. Clean windows. Okay, dapat duit. Cepatnya ambil duit. Cepatnya dapat duit. Okay, dah. Kenapa dia tak bagi? Mama masuk dekat dalam hotel. Kenapa dia tak bagi? Tengok ni mama. Yelah, mama nampak dia tak bagus kan? Baca kat sini. Apa? Mama pergi bilik. Mama dekat bilik 2 ke bilik 3? Bilik 2. Eh? Ni lah. Maksudnya kita tukar. Dah bersih dah. Ada tu kan dah tingkat apa TV. TV pula gambar kat dinding tu. Cermin-cermin gambar. Mana ada dia? Kita sebenarnya macam ni. Kerja dekat hotel ni, kita kena tengok nampak tu. Kalau ada orang perlukan dekat receptionist, kita kena pergi receptionist. Kita kena. Alamak, impending bankrupt. Sebab tu. Kenapa tak bagi? Maksudnya, kita kena duduk kat receptionist ni. Okay. Ya. Mama jadi receptionist. Sekarang ni mama nak tukar baju lah. Nak jadi receptionist lah. Mama. Ya. Mama nak jadi receptionist sama mama tak? Mama. Oh, ran out of pizza guys. Ya, adik. Kita dah kena jadi chef. Kita kena tengok apa yang ada kat atas tu. Blackout. Kenapa asyik blackout je? Yay! Show! Ayy, kenapa tak warna pula? Yay! Shoes! I'm the chef now. Weh, barang-barang makanan semua tak ada. Patutlah orang komplain. Okay, cookies. Apa dik? Tunggu ni masak. Sekejap. Okay, go. Yum. Kita mama nak siapkan makanan ni dulu, please. Budak pandang, Mela tolong jadi chef. Boleh, sebab mama kena tukar baju dulu. Kalau dah masak, pakai baju chef. Sekarang ni ada orang dekat kaunter. Receptionist pergi kat depan please. Dia boleh sambung. Dah, Umar jadi chef juga. Makanan cepatnya habis. Sekarang ni pizza tak ada. Makanan cepat habis. Mama kita keluar. Keluar. Nanti kita main lagi.
besok kita sambung. Alright guys, sekarang ni Miss Alva nak hantar makanan terakhir. Alright, supaya orang-orang kat hotel ni tak kelaparan. Mana budak panda? Madalita. Alah, cepatnya. Okeylah, kita duduk kat sini. Hai. Assalamualaikum. I will breathe.